يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salat. Hayya 'alas salat. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillahil qail. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustarabina fihi. Falladzina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun, ittaqullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Muslim yang dirahmati Allah, sebagai permulaannya khatib mengingatkan dirinya
dan memanjatkan ingatan kepada teman-teman yang disayangi, yang dikasihi, kerana kita kasihkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita perbanyakkan usaha meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Takwa ada dua komponen. Yang pertama, takut kepada Allah, takut kepada azab yang akan menunggu kita dan tidak akhirat. Yang kedua ialah komponen harap kepada Allah, mengharapkan syurga Allah, bukan saja bagi diri kita, bagi isteri kita, bagi anak-anak kita, bagi jiran tetangga, bagi sahabat-sahabat, dan seterusnya bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, tuan-tuan tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita bina kekuatan ini, kekuatan ketakwaan, dengan mengamalkan amalan Islam yang boleh membuahkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, khatib hari ini akan membaca tajuk Jadilah Pengguna yang Bijak. Terima kasih dan tahniah kepada Jabatan Agama Islam Selangor JAIS yang telah pun memilih tajuk ini yang sangat sesuai. Kita bagus saja tuan-tuan agak gedil sikit dengan pandemik COVID-19. Saudara-saudara, harga barang nampaknya melambung naik. Harga-harga daging, sama ada lembu, sama ada kambing, sama ada ayam, tuan-tuan, kita tidak boleh fikir harga itu sampai melonjak ke tahap itu. Harga sayur naik, harga barang-barang harian naik, dan dalam keadaan ada di antara kita yang sudah diberhentikan kerja. Dalam keadaan ada di antara kita sudah mendapat potongan-potongan gaji, sudah dipotong gaji 50%, ada yang 20%, ada yang 50%. Saudara, sudah tentulah persoalannya bagaimana kita nak meneruskan kehidupan. Maka tajuk yang dipilih oleh JAIS ini adalah sangat-sangat appropriate, sangat-sangat sesuai untuk disyarahkan, untuk dikhutbahkan pada hari yang sangat mulia ini, insyaAllah. So, saudara, bila cerita tentang kepenggunaan ini, paling tidaknya ada 4 komponen dalam kepenggunaan ini. Pertama ialah producer, syarikat ataupun pihak yang mengeluarkan bahan-bahan yang kita perlukan. Sama ada bahan-bahan yang dikilang, bahan-bahan bentuk makanan, bahan bentuk pakaian, bahan-bahan bentuk yang berkaitan dengan transportation, dan bahan-bahan lain yang diperlukan dalam kehidupan kita. Saudara-saudara, itu producer. Yang kedua, tuan-tuan dan puan, ialah selepas producer, kita ada distributor. Orang yang akan menyebarkan, orang yang mengagih-agihkan barangan itu. Producer tak mampu untuk mengagihkan barangan. Kalau misalnya syarikatnya berada di Petaling Jaya, di Shah Alam, tak mampu producer sendiri nak mengagihkannya nun sampai ke Perlis, nun sampai ke Sabah Sarawak dan sebagainya. Sebab itu kita memerlukan distributors. Yang ketiga ialah pengguna, tuan-tuan. Saya pengguna ni. Kita kadang-kadang kita tidak ada kuasa. Apa yang disebutkan itulah dia, apa yang diputuskan itulah dia. Pricing misalnya, tuan-tuan, sepatutnya ditentukan oleh supply and demand, kekuatan supply dalam mekanisme ekonomi. Tetapi tuan-tuan dan puan, kadang-kadang untuk mereka meraih keuntungan yang tidak dapat dibatasi, keuntungan itu yang hebat nak diraih, maka tuan-tuan dan puan, soal hard pricing ini tidak menjadi perkara yang sangat penting untuk dipikirkan oleh mereka. Inilah masalah besar. Yang kedua ialah masalahnya di peringkat kita ini, masalah kualiti. Barang-barang yang berkualiti, tuan-tuan tengok. Barang-barang yang kita beli di pasar raya dan sebagainya, dengan kualiti, dengan harga, memangkah harganya murah, tapi kualitinya pun sangat-sangat tidak sesuai. Kadang-kadang kualitinya untuk makanan tidak sesuai dimakan oleh insan yang namanya manusia. Kadang-kadang kualitinya tidak sesuai dipakai oleh kita. Saudara-saudara, oleh kerana mereka nakkan keuntungan. Bila nakkan keuntungan, yang penting sekali ialah reduce cost. Reduce cost menyebabkan keuntungan boleh meningkat. Di samping, bukan saja salah satu cara reduce cost, daripada sumber-sumbernya reduce, bahan-bahannya reduce, tuan-tuan, gaji pekerja-kerja pun menjadi salah satu daripadanya yang juga menimbulkan reduction daripada itu. Tuan-tuan, para hadirin yang dihormati sekalian, saya ingin menyebutkan persoalan yang disebutkan saudara dalam ayat yang ditulis dalam teks ini. Ya ayyuhan-nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiban wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wahai sekalian manusia, makanlah daripada apa yang ada di bumi yang halal yang baik, dan janganlah kamu ikut jejak langkah syaitan, kerana sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang terang nyata bagimu. Halal lagi baik, makanan halal yang baik, pakaian halal yang baik, keperluan harian yang halal dan yang baik, dua komponennya, halal dan thayyibah. Saudara,
Banyak saudara baca, banyak didedahkan dalam akhbar, didedahkan dalam televisyen, didedahkan dalam kita punya social media. Macam mana mereka mengeksploitasi soal halal-halal dan sebagainya. Pertama, tuan-tuan, para ahli Jumaat sekalian ya, mereka tahu logo halal, tapi ini tidak pernah pun diberikan sijil halal oleh pihak Jabatan Kebajuan Islam Malaysia. Itu satu. Saudara-saudara, kalaupun diberikan sijil halal kali yang pertama, yang berikutnya, oleh kerana kemungkinan tenaga pemantauan tidak cukup, maka yang berikutnya tidak mengikut prosedur dan peraturan yang diperlukan untuk halal dan thayyibah itu. Jadi kita makanlah mengikut apa yang disajikan kepada kita. Halal pun halal lah, mereka yang tahu, kita tidak tahu. Ini persoalan halal dan thayyibah, sebab bagi kita umat Islam ini sangat penting. Konsep halal, konsep thayyibah ini sangat-sangat penting. Sebab ada hadis Nabi Muhammad SAW menyebutkan, daging yang akan timbul, yang akan lahir daripada wang yang tidak halal, barang yang tidak halal, produk yang tidak halal, daging yang timbul daripada itu yang layaknya, sama ada daging itu daging anak-anak kita, daging our flesh, kita punya daging ini, our flesh, our meat yang kita punya, the human flesh ni, maka halal yang bagi flesh daging itu ialah api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Punyalah pentingnya halal dan thayyibah, mengikut prosedur yang telah diletakkan oleh syariat Islam. Makanan ikut sistem prosedur Islam, cara memprosesnya cara Islam, cara membawanya cara Islam, cara storage-nya cara Islam, cara membagi-bagikannya cara Islam, cara pricing-nya cara Islam. Inilah masalah yang besar yang kita hadapi. Sebagian daripada kita, termasuk saya agaknya, kita menerima apa saja kadang-kadang. Sebab persatuan pengguna kita, walaupun tuan-tuan seminar demi seminar, hari pengguna sedunia dan sebagainya, dulu sampai sekarang ni, tiap-tiap tahun ada sambutan hari pengguna. Tapi tuan-tuan, idea kepenggunaan di kalangan masyarakat Islam terutamanya masih lagi berada di tahap yang sangat-sangat mendukacitakan. Tidak seperti negara-negara Eropah seperti Norway dan Sweden, tuan-tuan, kepenggunaan mereka sungguh hebat. Pimpinan kepenggunaan mereka sungguh hebat. Mereka boleh lawan pihak-pihak yang tertentu, boleh lawan tuan-tuan. Bahkan organisasi besar, mereka boleh lawan sebab mereka ada kuasa beli. Mereka ada kuasa, mereka ada peruntukan-perundangan diberikan kepada mereka, menyebabkan mereka dapat mempertahankan hak-hak pengguna. Kalau tuan-tuan tengok di Perancis, di Jerman misalnya, di Jepun misalnya, di South Korea misalnya, tuan-tuan, kepenggunaan ini berada di satu tingkat, Masya Allah, yang sangat digeruni oleh produser-produser, yang sangat digeruni oleh distributor-distributor. Dan saudara-saudara, tetapi di Malaysia ni, perkara ini belum berlaku lagi. Kita mengharapkan daripada inti khutbah yang dibacakan ini, tuan-tuan, kita akan dapat bersama-sama membantu memperkokohkan sistem kepenggunaan. Konsumerisme itu ada dalam kepala kita sebab kita hendakkan keadilan. Saudara hendakkan keadilan, saya hendakkan keadilan. Kita nak hidup dalam dunia keadilan. Proses makanan yang adil, proses menyediakan perkhidmatan yang adil, proses menyediakan transport yang adil, proses menyediakan apa saja yang tuan-tuan perlukan, menggunakan sistem keadilan yang paling telus dalam kehidupan kita ini. Sebab itu, ahli Jumaat yang dimati sekalian, untuk itu, satu perkara yang sangat besar yang sedang berlaku sekarang ini. Dalam keadaan COVID pandemic 19 ini, orang banyak ambil kesempatan. Ramai di antara yang organized, very well organized, mengambil kesempatan untuk menipu pengguna-pengguna. Sama ada dalam talian atau di luar talian, dalam e-dagang atau di luar e-dagang. Saya diberitahu, tadi pun saya pergi kepada bank untuk menentukan, sebab saya diberitahu takut kalau punya debit card itu jatuh ke tangan orang lain. Jatuh debit card, tuan-tuan, kalau jatuh ke tangan orang lain dengan cara yang kita pun tak tahu, mereka boleh menghabiskan semua simpanan kita dalam bank. Jadi saudara, inilah benda-benda yang perlu dipikirkan. Semakin canggih kita, penipuan pun semakin canggih, scammer semakin canggih. Semakin canggih kita, skema di peringkat antarabangsa, skema di peringkat global, skema di peringkat regional, skema di peringkat nasional, skema di peringkat state, dan skema di peringkat kita punya dalam kehidupan kita harian. Skema di mana-mana di Malaysia sekarang ini. Mereka sangat pintar, mereka sangat pandai untuk menipu orang layman macam saya ini. Dan kita tertipu. Inilah tuan-tuan yang perlunya kita menghidupkan satu sistem kepenggunaan,
yang padu, yang kuat, yang utuh untuk kita dapat bertahan, mempertahankan diri daripada serangan-serangan yang seperti ini. Hadirin yang dirahmati sekalian. Dalam hadis disebutkan, man ghasyya alaina falaysa minna. Barang siapa yang menipu kami bukanlah daripada golongan kami. Tuan-tuan, penipuan ini, penipuan demi penipuan. Dari peringkat production penipuan, peringkat distribution penipuan, peringkat sampai kepada pengguna penipuan, tingkat retail penipuan. Ini yang berlaku. Dan inilah khutbah yang disampaikan hari ini. Terima kasih kepada Pak Jais yang menjadikan khutbah ini, yang memberikan kesedaran kepada kita. Kita tak boleh hidup dan manusia tertipu, tuan-tuan. Sampai mati kita mula lahir ditipu, sampai kita besar ditipu, sampai ditua ditipu, sampai mati kita pun tertipu. Dan kita bukan dilahirkan untuk ditipu oleh orang-orang yang menipu. Sebab itu saudara, saya nak pergi kepada yang berikutnya. Yang berikutnya tuan-tuan tentang consumerism ini. Tuan-tuan adalah consumer. Kepada satu kasus besar, produser yang paling besar yang tidak ada tandingannya. Tuan-tuan, apa yang diberikan kepada kita daripada packaging, benda perkhidmatan yang diberikan kepada kita, daripada tuan-tuan dalam alam rahim sampai mati nanti, tuan-tuan diberikan perkhidmatan yang begitu hebat. Apa dia, tuan-tuan? Allah Subhanahu Wa Taala sebagai producer. Allah produce oxygen. Allah produce air. Allah produce, tuan-tuan, angin dan api dan sebagainya. Allah produce lautan. Allah produce gunung-gunung. Allah produce ikan-ikan di lautan. Seluruhnya. Tuan-tuan tidak menjatuhkan satu makanan ikan pun di laut di mana-mana. Di Laut Cina Selatan ke, di Selat Melaka ke, di mana pun tidak pernah kita jatuhkan sebutir makanan ikan. Tapi pakcik kita sebagai nelayan ambil ikan semau-mahunya. Nelayan besar daripada Taiwan ambil ikan kita semau-mahunya. Nelayan besar daripada China, daripada Jepun, tuan-tuan menyeberang kepada pesisiran pantai kita, menyeberang laut kita untuk mengambil, untuk menyamun ikan-ikan yang ada di kawasan kita. Inilah yang berlaku. Tetapi apa yang saya nak sebutkan? Apa yang nak sebutkan? Ini Allah Subhanahu Wa Taala. Ikan pemberian Allah. Tuan-tuan, langit dan bumi pemberian Allah. Oksigen pemberian Allah. Semuanya Allah memberikan kepada kita. Cahaya matahari pemberian Allah. Cahaya bulan pemberian Allah. Allah tidak pernah mengantar satu bil pun kepada kita untuk kita bayar apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sebagai konsumer, tuan-tuan, Allah berikan segala-galanya. Hari ini kita bangun, Allah berikan kita. Allah berikan kita nyawa, tuan-tuan. Cuba tuan-tuan bayang ni. Allah bagi tuan-tuan nyawa. Kita bangun pagi tadi, tuan-tuan, Allah berikan kita kekuatan. Nyawa tak ada kekuatan, tak ada guna. Kekuatan tak ada nyawa pun tak ada guna. Allah berikan kekuatan, kita bangun pagi tadi. Kita sembahyang tahajud pagi tadi. Kita sembahyang taubat pagi tadi. Kita sembahyang hajat pagi tadi. Kita menangis daripada Allah SWT pagi tadi. Memohon ampun daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kita nak menjadi pengguna hasil daripada packaging, services, produk Allah Subhanahu Wa Taala yang diberikan kepada kita. Saudara, Allah sebagai producer ni memberikan kepada kita apa yang kita harapkan. Tuan-tuan, insya-Allah yang kita harapkan. Allah nak minta satu saja. La in syakartum la azidannakum, la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau kau bersyukur akan nikmat-nikmat yang diberikan kepada engkau, aku sebagai producer, aku bagi engkau semua sekali. Untuk anak engkau ada bahagian, untuk isteri engkau ada bahagian, untuk engkau ada bahagian, untuk suami ada bahagian, untuk mak ayah ada bahagian, untuk cucu cicit sampai akhir zaman ada bahagian. Allah kata minta, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu semua bersyukur sebagai pengguna kepada apa yang aku sediakan sebagai producer, kamu adalah pengguna. Wahai umat Muhammad, kamu adalah pengguna. Sekarang ni 1.9 bilion umat Muhammad dalam penduduk dunia yang jumlah di 7.5 bilion sekarang. Maka Allah memberikan kepada kita, la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu bersyukur pada nikmat-nikmat yang diberikan Allah, nikmat sebagai satu barangan, nikmat sebagai satu produk, nikmat diproduce oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita melalui malaikat-malaikat Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi nikmat yang paling besar, production yang paling besar, produk yang paling besar ialah nikmat Islam dan nikmat iman. Nikmat Islam dan nikmat iman. Marilah bersama-sama dengan khutbah Jumaat ini, mari kita sama-sama mengisi diri kita. InsyaAllah kita tadi cerita yang pertama betul. Soal kepenggunaan, consumerism, sistem barangan-barangan yang diberi. Kita nak yang halal dan thayyibah, betul. Kita nak barang-barang yang baik dengan harga yang berpatutan, betul.
tidak ada penipuan berlaku dalam pengaliran barangan daripada production sampai kepada penggunaan pengguna. Betul. Kita hendak insya-Allah supaya ketidakpenipuan ini, pertutuan ini, penipuan ini berlaku terus-menerus untuk isteri kita, untuk anak kita sampailah kepada generasi yang akan datang. Betul. Tapi saudara-saudara, saya ingin menyebutkan, inilah satu pengorbanan yang kita boleh lakukan insya-Allah. Untuk orang Islam, tuan-tuan, untuk orang Islam, untuk mendapatkan barang-barang yang halal dan thayyibah, mungkin ada sikit harga, naik sikit, lebih sikit harga. Saudara, demi Allah dan Rasulnya, bantulah saudara. Bantulah pengeluar-pengeluar Islam. Bantulah produser-produser Islam. Bantulah, kita bantu mereka. Mereka bantu kita, kita bantu mereka, tuan-tuan. Dan kesian kita tengok orang-orang yang menanam cucuk tanam, tuan-tuan, tuan-tuan. Tapi produsernya tak dapat dipanjangkan ke mana-mana oleh kerana orang tengah dan sebagainya dan sebagainya. Kitalah yang nak menyelamatkan. Ada gerakan pengguna Islam, PKIM, tuan-tuan. Mari kita sama-sama memberikan sokongan yang padu kepada mereka untuk mendapatkan sikit justice, sikit keadilan untuk umat Muhammad SAW melalui sistem penggunaan Islam yang sedang berada dalam sistem kita sekarang ini. Dan yang kedua saya menyebutkan tadi ialah konsep consumerism dalam konteks antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hablum minallah, satu lagi dalam konteks hablum minan nas. Para hadirin yang hormat sekalian, innallaha yubghidu amila ahlikum amalan ay yuqinah. Sesungguhnya Allah kasih apabila seorang daripada kamu melakukan sesuatu amalan, hendaklah lakukan secara yang tekun, yang baik. Untuk menentukan insya-Allah dalam dunia consumerism yang kita perkatakan sekarang ini, kita rasa consumerism type A tadi yang saya sebut, consumerism type B yang saya sebut tadi, insya-Allah mudah-mudahan akan diberikan sekali yang terbaik oleh Allah kepada kita. Muslim sekalian, beberapa pengajaran dan penghayatan yang dapat diambil daripada khutbah ini. Yang pertama, sebagai pengguna Islam yang baik, kita hendaklah mencari keridhaan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap apa saja yang di dunia dibeli dan dijual. Yang kedua, sebagai pengguna Islam yang bidah, kita mestilah memenuhi etika, adat kesopanan dan kelakuan terpuji dengan mengedepikan sifat-sifat tercela seperti menipu untuk meraih keuntungan duniawi dan semata-mata. Yang ketiga, sebagai pengguna yang bidah, umat Islam janganlah mendatangkan kemudaratan kepada orang lain maupun persekitaran di dalam membuang sisa-sisa makanan seperti minyak terpakai dan sebagainya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم من الامتحان بما فيه من الآية والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على وحبيبنا وشفينا وذوقنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى وعن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Tuan-tuan tetamu Allah yang dimati sekalian, marilah kita insya-Allah sentiasa ingat kita hidup ini dengan penuh dengan ancaman-ancaman, dengan berbagai-bagai bentuk-bentuk ancaman yang datangkan kepada kita. Ancaman yang nampak dan ancaman yang tidak nampak. Antaranya masih lagi kita ancam oleh pandemik COVID-19 ini. Marilah kita bersama-sama insya-Allah bantu-membantu di antara kita untuk menentukan tidak ada jangkitan pada diri kita,
tidak ada jangkitan kepada keluarga dan anggota masyarakat dan tetangga, dan akhirnya tidak ada jangkitan kepada seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan itu marilah kita sama-sama insyaallah sedikit yang kita dapat bantu, marilah kita ikut SOP-nya, SOP yang telah ditetapkan oleh pihak pemerintah. Dengan SOP ini kita tengok sudah ada, there is quite a bright light at the end of the tunnel sekarang ini, daripada kita berada dalam 2 bulan yang lalu dibandingkan dengan sekarang. Ini semua adalah hasil daripada kerjasama, hasil daripada bantu-membantu di antara kita. Saudara-saudara yang saya muliakan sekalian, marilah kita insyaAllah di Selangor ini sebagai sebuah negeri antara yang paling membangun di Malaysia ini, mari kita tunjukkan kekuatan kita umat Islam di Selangor ini. Umat Islam di Selangor ini mempunyai share yang tinggi, mempunyai ruang yang sangat besar untuk anak-anak kita terutamanya, untuk isteri dan kaum keluarga kita, untuk nikmat daripada hidup di negeri yang dipilih oleh Allah, negeri yang terbaik di Malaysia ini, di negeri Selangor ini. Para hadirin yang hormati sekalian, oleh itu marilah kita bersama-sama dengan banyaknya masjid, dengan banyaknya surau, dengan banyaknya madrasah, dengan banyaknya pensyarah-pensyarah, dengan banyaknya asatizah, ustaz-ustaz dan ustazah-ustazah, dengan banyaknya doktor-doktor, dengan banyaknya orang PhD dalam agama bertaburan di Shah Alam ini, mari kita gunakan mereka untuk membawa kita ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Saudara tidak boleh mengamalkan agama ini berseorangan. Hadis mengatakan mengamalkan agama berseorangan seolah-olah saudara seperti seekor kambing yang dikelilingi oleh serigala-serigala dan serigala dan serigala. Kambing tak mungkin memakan serigala, tapi serigala lah yang membaham kambing itu. Jadi oleh itu marilah kita sama-sama insyaAllah untuk selamatkan anak-anak kita, selamatkan isteri kita bersama-sama, untuk kita menjadikan kita ada tempat di negeri Selangor, anak kita ada tempat di negeri Selangor ini. Dan marilah kita sebagai orang yang pernah berada dalam sistem pentadbiran negeri, saya mengharapkan insyaAllah mari kita sing-sing tangan kita, mari kita sing-sing baju kita, mari kita sing-sing seluar kita, untuk kita sama-sama mendapatkan tempat yang adil dalam negeri yang tercinta ini insyaAllah. Jadi anak-anak kita pastikan anak-anak kita mempunyai qualification yang secukupnya, anak-anak kita mempunyai kekuatan moral yang secukupnya, anak-anak kita mempunyai kekuatan fizikal yang secukup-cukupnya, anak kita mempunyai kekuatan emosional yang secukup-cukupnya, anak kita mempunyai kekuatan spiritual yang secukup-cukupnya, bagi kita merentasi segala halangan, rintangan, musibah yang didatangkan negeri tercinta ini insyaAllah. Inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil mursalin wa radhiyallahu an ashabihi wa qarabatihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa 'azaima maghfiratik was salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, Engkau berilah kekuatan kepada kami untuk menjunjung titah perintah Engkau di negeri tercinta ini, ya Allah, untuk menjadikan kami manusia-manusia pilihan yang Engkau akan pilih. Engkau pilih kami, pilih isteri kami, mak dan ayah kami, adik-beradik kami. Engkau pilih kami, adik-beradik dan jiran tetangga kami, dan seluruh umat Muhammad SAW. Engkau pilih menjadi manusia-manusia pilihan yang Engkau akan tempatkan kami di syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, Kau berilah kemudahan, beri taufik dan hidayah kepada Yang Maha Mulia Sultan Selangor, Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haj, Ilmarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj. Engkau berilah kekuatan kepada Raja Muda Selangor Tunku Amir Shah Ibn Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haj. Ya Allah, ya Tuhan kami, kepada Engkau lah kami mohon. Ya Allah, Engkau lah Tuhan yang Maha Berkuasa. Kami bersyukur kehadiran-Mu yang telah memberikan rahmat dan keberkatan kepada negeri yang terus sejahtera dan maju, serta rakyatnya bersatu padu di bawah naungan dan pimpinan Raja kami sebagai ketua agama Islam di negeri ini. Ya Allah, jadikanlah kami ini hamba-hamba-Mu yang sentiasa meninggikan kalimat-Mu dan agama-Mu. Hindarilah kami dari kelompok dan golongan yang suka mencela, mencaci dan menghina agama-Mu. Ya Allah, kurniakanlah petunjuk kepada kami untuk mendirikan solat fardu 5 waktu bersama berjamaah, menunaikan zakat lembaga zakat Selangor, mewakafkan harta Perbadanan Wakaf Selangor, dan menginfakkan harta dan tabung infak Jabatan Agama Islam Umat Islam Selangor, Tijari, dan melibatkan anak yatim melalui Yayasan Islam dan Darul Ihsan. Rabbana hab lana min azwajina
وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة